Ano putih ala? Sa putih ya. Bakoy, lebih banyak pe. Lebih banyak pe. Oh, dia banyak nya. Iwan dua limbek si kuah. Sampai dia mai kuah. Di mana lokasi lu, Pak? Tu lokasi dia. Lebih banyak dah pe. Ai, kita boleh tadi ada. Di bandar atau timbo bandar dia, Pak. Kakaknya dekat timbo. Kemana ada? Pilih aku sesambah amin lah teh. Tak ada eh, sambah seorang mak. Kiwan ya. Cepat kiwan ni tak? Kadang ke kiwan. Masuk lalu buat tak? Lalu buang tak masuk, masuk tak? Kata rencong lah. Lama ada rakan rencong tu? Bukan lama ya. Kurang lama ya. Kencang ah. Tak lo kadang bana ki gua apa dia. Ya, tik je nak. Dia kadang, tak suruh dia. Aduh. Ha? Kadang suruh empat dah tu. Makan yang kau banyak ni kau. Lama dia makan, nak lama dah. Mula mula pada lokan lokan selangkang. Lokan leh, main cuma. Di bawah kayu tu kayak ada tu. Wish. Gila. Mari dah. Mari. Mari ah. Ke bawah kau kau ndak kau. Hmm. Berapa yang jelah dah? Oh itu pe. Alah. Bandar lah, mahu sebut ikut lo kolam ketang tu. Tak. Ni lah. Kau. Kau lari tu ni kau. Kau. Lari kau. Lari kau. Banyak. Banyak pada kau. Padahal lah. Suha ni buat air kini-kini ke bandar tu. Lari ni pada kau. Tak tambah ya. Mata. Tak mesti tu. Cek.
Apa tu? Sapik dia lah. Kau mana? Ya,